dari Christmas di dulu. Kita check in lah. Hotel itu harga dalam RM38. So, kita dengar lah. Dulu. Okay, kunci. Teman belum tua. Christmas. Dulu. Toilet. Simple, jadi. Ada almari, kastil, aircon. So, okay lah, tengok ada. Ini tak ada penangga view tu bah. Baik, boleh boleh template lah di situ. So, itulah rumpa di penangga jamban. Macam biasa old school lah, 80-an punya orang penetet. Bamgan. Oh, what? So, kentola ada sih. Sekarang kena kaki. Okay. Okay, okay, kentola ada. So kita test kekerasan tilam. Alright. Okay. Okay, selesa. Bantal macam biasa, selesa juga. So, ia ajak untuk review hotel murah pada kali itu. Jadi bagi kawan-kawan yang nak datang ke Bintulu, boleh cari Kris Los Hotel yang bertempat di Tanjung Batu Bintulu. Harga range dalam 50 ke depan pun dah untuk bilik kecil ni, dia kata ada TV ya. Nah. So, jumpa lagi. Peace and out.